Kalau korang adalah salah seorang seller dekat Easy and korang tertanya-tanya macam mana nak jadi lain daripada yang lain, satu perkataan je, branding. Dengan branding ni, customer akan kenal kita, customer akan kenal produk kita. Dia tengok je produk kita tu, dia dah tahu dah yang tu kita punya. And kalau dia suka produk kita yang sebelum ni, dia akan keep coming lah. Possibility untuk dia beli next produk kita lagi tinggi. So first thing first, branding ni apa? Branding ni adalah cara untuk customer bezakan kedai kita dan produk kita dengan kedai ataupun produk orang lain. Branding ni termasuklah dari segi logo yang kita guna, warna yang kita guna, image yang kita bawa, cara kita communicate dengan customer kita. Basically, branding ni adalah identiti kita. Bila identiti kita strong, identiti kita jelas, orang akan kenal kita, orang boleh bezakan kita daripada orang-orang lain. Okay, kenapa branding ni penting sangat dekat Easy? First, dengan ada branding ni, kita akan nampak professional. Okay, sebab kita bawa image yang konsisten untuk produk-produk kita. Pelanggan pula dia akan lebih cenderung untuk beli daripada kedai yang nampak profesional. Contoh, saya sebut KFC. Korang boleh bayangkan logo yang diguna macam mana, maskot dia apa, warna yang diguna warna apa. Warna pula konsisten je. Warna kedai dia, warna kotak bungkus dia, dia guna yang sama je. Saya tak sebut warna apa pun korang dah boleh tahu kan. Dia punya suasana kedai dia macam mana. Kita pun cenderung untuk membeli dekat kedai macam tu kan. Itu maksud dia KFC ni dia dah cipta identiti yang strong. Okay, branding yang strong. Sebab sebut je nama dia, orang boleh ingat kan. Yang kedua, branding ni akan bantu kita untuk bina pelanggan yang setia lah. Okay, bila dia dah kenal kita, dia akan rasa lebih dekat dengan kita. And bila dia suka produk yang sebelum ni, dia tak teragak-agak untuk beli produk seterusnya. Dan yang ketiga, macam korang tahu dekat Easy ni memang ramai seller kan. Jadi bila korang ada branding yang unik, kedai korang tu akan tarik perhatian pelanggan dengan lebih mudah. Produk korang tu, customer akan tengok berbeza, lain daripada yang lain lah. Sebab korang ada identiti korang sendiri kan. Saya nak tunjuk lah dekat Easy ni contoh kedai-kedai yang ada branding. Okay, kat sini saya type Planner 2025. Okay, so saya pilih yang top sekali So dia adalah produk dia lah, planner dia kan. Okay, kita tengok, kita pergi dekat kedai dia. Okay, so ni adalah banner dia, ni adalah logo dia. And korang boleh tengok produk-produk dia. Nampak tak konsistensi dekat situ? Semuanya menggunakan template yang sama, cuma produk je lain-lain dekat dalam ni. Tapi style yang dibawa style sama and warna yang diguna konsisten. Okay, warna koko-koko macam ni. And kita tengok dia punya banner pun ada warna yang konsisten. Dia punya logo pun simple je. Kita tengok yang kedua. Okay, kita tengok yang ni. Yang ni yang top juga ni. Saya pilih yang top-top je. Okay, so kita pergi dekat kedai dia. Okay, so ni adalah produk-produk dia. Okay, yang ni memang simple habis lah. Okay, dia style warna putih je. Nampak tak konsisten je setiap produk dia. Dia punya logo pun macam ni je, warna putih macam ni je. Tapi sale dia memang banyak. Sebab apa? Sebab ini adalah identiti dia. Orang beli satu, orang suka. Orang tengok yang lain, macam kenal je, aku dah beli sebelum ni, aku suka. So, bolehlah beli je lah. Malah nak fikir banyak. Macam tu lah. Dia punya senario dia, okay? Cuba bayang kalau korang buka kedai dekat Easy tu and dekat dalam kedai tu, korang jual macam, korang jual kasut, korang jual planner, korang jual coklat. Orang tengok, orang masuk kedai korang tu, orang macam confused. Ni benda ni, kedai ni. Ni kedai ke store ke apa ni? Dia macam tak ada identiti yang strong kat situ. Saya bagi contoh lain lah kan. Kalau korang tengok TikTok kan. Dekat satu account ni, kat dalam TikTok dia tu ada macam-macam pelbagai jenis sharing. Contoh, cara nak jaga kucing dengan bagus, cara masak mi goreng, cara nak baiki atap rumah. Dia macam berterabur dalam tu. Dia macam tak berfokus orang kata. So, mungkin ada satu FYP. Tapi kalau korang tengok follower dia, mungkin follower dia tak ramai sangat lah sebab dia tak berfokus. Cuba korang compare pula dengan sebuah account TikTok yang konten-konten dekat dalam tu dia berfokus. Contoh, kalau dia cerita pasal memasak, dalam tu semua konten memasak. Semua tentang memasak. Tips memasak, cara nak masak mi goreng, cara nak masak nasi goreng macam tu lah. Ataupun dalam sebuah akaun TikTok tu, semua dia cerita pasal cara jaga anak
tips parenting yang berguna untuk anak, tips nak jaga anak dengan sempurna. So kat situ dia akan tarik komuniti-komuniti ibu-ibu yang nak jaga anak dengan sempurna lah. Jadi kat situ kalau korang buat comparison, memang TikTok yang lebih fokus ni, yang ada niche dia tersendiri, diorang punya follower lagi ramai daripada TikTok account yang konten-konten dia berterabur, tajuk ke situ ke sini, tak tahu fokus dia apa kan. Sama juga macam dekat Itzy ni. Kalau semua benda korang nak jual dekat dalam kedai korang tu, korang tak ada identiti yang strong. That's why penting untuk korang cipta apa identiti yang korang nak bawa. So saya nak share lah 2 cara untuk korang mulakan branding dekat Itzy ni. First, korang cipta logo yang menarik dan mudah diingati. Okay, jangan buat logo-logo yang tak apa-apa, yang orang tengok tak ingat. Nama kedai pun pening-pening, berbelit-belit kan. Buat biar mudah untuk orang ingat. And then korang pilih palette warna yang konsisten untuk korang guna dekat seluruh kedai korang and dekat produk korang lah. Okay, mungkin warna bold ke, warna terang ke, ataupun warna pastel, ataupun mungkin korang suka warna tertentu, contoh warna pink kan. So dekat produk korang tu semua korang pilih warna pink gitu. Okay, penutup kata, bila branding korang strong, customer tetap korang akan makin bertambah and sale korang akan makin bertambah. Jadi binalah identiti yang strong, branding yang strong, so that pelanggan akan always kembali ke kedai korang. Saya dah share banyak lagi berkaitan Itzy. Boleh check out playlist Itzy Info dekat YouTube channel saya, and ada banyak lagi yang saya nak share. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.